Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan jemaah Allah, surau An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pengajian kita pada makruhat as-salah, ya. Pada makruhat as-salah. Sebelum itu, ada baiknya bagi kita yang belum membaca niat apa? Duduk di sini i'tikaf, silahkan boleh membaca. Mudah-mudahan pahala yang kita dapat lebih berlipat ganda, ya. Baik, kita masuk pada al-makruhat fi shalah 22, ya. Yang pada pertemuan lepas kita dah bahas setidaknya 4 ataupun 3, ya. Maka kita akan menyambung, ya, yang ke-4. Sebelum itu saya ingatkan lagi ba'da makruhat. Dikatakan ahaduha ja'lu yadayhi fi kammaihi, ya. Diletakkan kedua tangannya di dalam pakaiannya. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, iltifatun biwajhihi bila hajatin, ya. Kita tengok kanan, tengok kiri, tengok atas, ya. Ketika dah solat, dengar imam baca panjang sangat, ya, mata kita mula tengok atas, ya. Itu makruh, iltifat, ya, biwajhihi bila hajah. Kata beliau, amma idza kana laha, ya, kalau dia memiliki hajat bagaimana? Ya, kahifzi mata'in fala yukrah, ya, untuk menjaga barangan. Mungkin zaman dulu orang letakkan barangan di sebelah lalu dia solat, ya. Maka ketika itu dia solat sambil tengok barang dia. Maknanya kalau tak ada hajah, makruh al-iltifat. Dan yang ketiga, wasalithuha isyaratun binahwi ainin au hajibin au syafah bila hajatin walau min akhras. Mata, ya, berisyarat dengan mata atau dengan hajib, ya. Dengan apa? Ni ulu ni. Bang, saya pergi dulu bang. Ya, beri cari kunci kereta nak keluar, kita sedang solat, Allahu Akbar, mana kunci kereta tadi? Mungkin dia tak sengaja bertanya, bang mana kunci ni? Dia tertiba nampak kita sedang solat. Kerana tahu dia hadir dan datang, lalu kita menunjukkan dengan mulut kita, kat sana. Ya. Ya. Dikatakan wala tabtulu biha as-salah, sama ada isyarahnya dengan mata, dengan hajib atau dengan mulutnya, ya, tidak membatalkan salat malam takun ala wajhil la'ab, ya. Ya, maknanya tidak membatalkan salat, ya,
jika memang bukan kerana main-main. Wa illa batalat, maknanya jika dia mainkan, tengok sana tengok sini, mata tengok ini, mulut macam-macam, batalat as-salah. Amma idza kanat lil hajjah atau lil hajah karaddi salamin wa nahwihi, ya, fala yukrah. Assalamualaikum, itu dikatakan oleh Syekh Nawawi dalam kitabnya tidak makruh. Wa rabi'uha, ya, jahrun bimahalli israrin wa aqsahu, dia membaca yang jahar pada tempat yang sir dan membaca yang sir pada tempat yang jahar. Ini makruh. Haitsu la uzra, sedangkan yang mendirikan solat tak ada uzur apa-apa pun. Sebab mungkin suara dia sedang sedang tak elok. Jadi dia kecilkan suara dia, sir dengan suaranya. Ini ataupun sebaliknya. Ini dikatakan makruh kalau tak ada uzur. Ya. Fa idza hasala udhrun, ya, ka'an kathura al-laghtu indahu fahtaja lil jahri, kalaulah ternyata dia ada uzur, kerana ketika kita solat, ya, kita solat bising, ya, mungkin tung tung. Jadi kita nak dengar surah Al-Fatihah tadi, bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita sir tak dengar kitanya, maka dia baca agak besar, bismillahirrahmanirrahim, sehingga dia mendengar. Ini jika contohnya ada bising dan mengganggu dia, maka tempat-tempat tadi tak ada masalah pun, ditukarkan. Ya. Baik, yang kelima, makruhat as-salah, ya, kita belajar sini. Ikhtisarun bi an yaj'al yadahu, ya, au yadayhi ala khasiratihi, ya, ma lam yakun li hajatin. Ya, dia letakkan dua tangan ni di sini solat. Ada ke? Budak-budak lah ada, ya. Kadang-kadang canda je mereka. Maknanya dia letakkan, ya, ikhtisarun, ya, bi an yaj'ala yadahu aw yadayhi ala khasiratihi, pinggang. Sini pinggang ke nama dia? Sama ada tangan sebiji ke atau dua-dua sekali ke, dalam solat ni dikatakan makruh. Kerana tak ada hajat apa-apa pun kita nak buat macam tu dalam solat. Ya, ini berdasarkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li khabari Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yusalli ar-rajulu mutakhassiran. Ditegah seorang itu solat, ya, dalam keadaan apa? Apa bahasa di sini? Kalau tempat kita berdecak pinggang. Apa nama di sini? Berdecak pinggang, ya, pegang. Cekap. Cekap pinggang. Tu dia. Ini makruh dalam solat kita. Apalagi tak ada hajat apa-apa pun, ya. Wal mar'atu karrajuli wa mithluha al-khunsa. Perempuan pun tak boleh, khunsa pun tak boleh, ya. Yukrahu dzalikal ikhtisar kharij as-salah aidan. Di luar solat pun tak boleh, ya. Makruh. Kenapa? Li'annahu fi'lul kuffar bin nisbah lis-salah wa fi'lul mutakabbirin kharijaha. Kalau di dalam solat ini perbuatan orang kufar, dan di luar solat itu maknanya orang sombong. Tengok kan, kalau kita tengok aja ada yang bekerja, tangan kita dengan gini, agak-agak orang tengok, oi, bos besar kan ni? Bos besar tidak, bantu tidak. Itu dia. Makruh, ya.
Bahkan ini ditandai dengan dikatakan sebagai ujub, yang membanggakan diri. Apalagi kalau kita punya kedudukan, dianggap membanggakan diri. Nah, ini sama ada di dalam solat ataupun di luar solat, kita kena jaga. Ya. Ada juga ulama yang memaknai al-ikhtisar, ya, itu dengan apa? An yakhtasirul ayah allati fiha sujudu fayasjudu laha. Ya. An yakhtadira al-ayah. Ya. Dia baca ayat sajadah tu tapi tak nak sujud. Ini maknanya kenapa tak nak sujud ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk sujud, apalagi surah itu adalah berkaitan tentang sujud. Hatta iblis, gitu ya. Umat Muhammad ini sangat seronok. Allah perintahkan kepada kita solat, lalu kalian sujud. Allah perintahkan sujud kepada umat Muhammad dan kalian sujud, kalian masuk syurga. Aku, kata iblis, diperintahkan sujud dan tak nak sujud, masuk neraka. Maka beruntung disuruh sujud. Maka sehingga ya, maknanya ya, berkata ni tafsir yang lain yang memakna al-ikhtisar, ya, meringkaskan ayat di dalam surah. Mungkin ada surah sajadah ke yang kita letak begitu. Ada biasanya solat pada pagi hari Jumaat, ya, kita solat macam tu. Nah, sesetengah masjid mungkin ada surah sajadah diletak di depan begitu. Maka kita pendekkan dia, tidak kita baca dengan elok-elok, ya. An yaqra'a as-surata fa idza intaha ila as-sajdah jawazaha wa lam yasjud laha. Nah, tu dia, dah dapat surah sajadah, ya. Ternyata tidak sujud. Semestinya sujud. Lewat sahaja dia baca. Ini makruh sahaja. Kita lalu Ustaz Akbar kata hari itu ketika, ya, pengajian, kata makruh ni Ustaz. Ini masuk kategori al-ikhtisar ini. Ya, ini makruh. Jika dapat surah yang di dalamnya as-sajdah, sebaiknya sujud. Sujud apa? Sujud. Ya, sujud tilawah. Itu mana? Ataupun sujud kerana kita membaca ayat-ayat yang berkaitan dengan tentang as-sajdah. Ada tandanya kan kalau kita baca. Maka ketika kita baca Al-Quran macam mana saat di luar? Boleh, kita nak sujud pun boleh. Baik. Dan yang keenam, isra'un fis shalah au ay adamu at-ta'anni fi af'aliha wa aqwaliha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya. Sama ada ucapannya ataupun perbuatannya. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ya. Terlalu terburu-buru. Ketika kau solat Allahu akbar, dah nak lama dah. Bismillahirrahmanirrahim. Prit. Aduh, duduk. Ini yang kita sebut sebagai ujian. Maka jika datang masanya waktu solat, memang kena dibagi dengan elok. Ya, ada pun dia mesti hadir ketika itu, kena hadir. Tapi terlalu tergesa-gesa, terburu-buru dalam solat, ya, tidak satu-satu, tak ada tumakninah dia, sama ada dalam perbuatan atau akwalnya, makruh. Wa kadza isra'un li huduriha. Ya. Kalaupun kita datang lari gitu, duduk, ya. Ya. Datang daripada rumah sampai ke masjid, terburu-buru lari misalnya. Perlahan sahaja, kerana satu langkah pahalanya masya-Allah sangat besar. Kenapa? Li'annahu yusannu al-mashyu ila al-masjid.
ala ta'annin wa sakinatin. Kena perlahan. Wa isra'i li idraki at-taharrumi aw ghairihi ma'al imam. Ini maka dianggap kalau imamnya sudah Allahu Akbar, agar dapat takbiratul ihram imam, lari kita. Ada tak yang begini? Ada tak? Ada. Ya, biasa di masjid-masjid ya. Tapi perhatikan. Dia kata in tawaqqafa idrakul jamaah, jika dia ya berketergantungan untuk mendapati solat jamaah, maknanya dia nak dapat solat jamaah itu, alaihi yusannu, maka bagi dia segerakan. Maka jalan keretanya segerakan, jalan dengan motor dia segerakan, tapi tengoklah kiri kanan. Dia dan usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah. Kadang-kadang kita tak nampak ya, ada ya orang terlanggar. Itu sebab nak pergi solat terlanggar pun. Mungkin dia tak salah, tapi orang lain pula yang salah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tetapi dikatakan di sini, na'am in tawaqqafa idrakul jamaah alaihi yusannu, disunnahkan bagi dia agar segera dapat berjamaah. Au idrakul jum'ah wajaba, kalau untuk mendapatkan jamaah disunnahkan bersegera, tapi kalau Jumat wajib segera. Asbab yang wajib pada solat Jumat adalah rakaat yang pertama. Maknanya kalau imam sudah Allahu Akbar, kita cari parking, Masya Allah, pusing sana pusing sini ya. Ada tak keadaan yang mungkin begitu, kita cari parking tak ada, letak di sini mungkin mengganggu orang yang lalu. Kalau kita letak sahaja di langgar orang, kita letak tempat ini terlalu jauh, panas pula, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Maka dikatakan di sini bersegera ya, untuk apa? Idraka al-jum'ah wajaba, diwajibkan bersegera untuk kita dapat bersolat Jumat. Maka dalam mazhab Asy-Syafi'i, dalam kitab Al-Fiqh ya, ala mazhab al-arba'ah ya, jika kita ni sudah datang solat Jumat dan rakaat pertama sudah habis, ya Allah, agak-agak kita solat lagi datang ke atau tidak? Kalau nak datang solat silahkan, tetapi bagi dia adalah solat zuhur setelah itu. Berarti maknanya bagaimana? Shalla wala nawa, nawa wala shalla. Maksudnya Ustaz, dia solat ya, tapi tidak perlu dengan niat, niat pun dia tak dapat solat tersebut. Maknanya jika kita mendapati tadi bersegera ketika solat Jumat ya, jika kita dapati kita datang pada rakaat yang kedua, katalah ternyata imam sudah ruku, Allahu Akbar, ya Allah ya Rahman ya Rahim ya. Sebab kalau sudah ruku mungkin berapa minit, tak sampai 1 minit, kita agak-agak dapat atau tidak, masuk gate sahaja itu kita syak kita boleh dapat ataupun tidak. Kalau dalam fiqh al-mazahib al-arba'ah ulang. Tapi ya, jika nak solat juga macam mana Ustaz? Solat ikut sahaja solat, Allahu Akbar, imam salam, kita salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Dia solat tapi tak perlu kepada niat, dia niat tidak dianggap sebagai solat, kerana yang wajib adalah rakaat yang pertama. Lalu ketika imam salam, kita salam, lalu kita berdiri, kita solat zuhur 4 rakaat. Lalu kenapa dalam fikah
Al-fiqh ala mazhabil arba'ah. Jamaah itu kena balik. Sekarang ni mungkin lah kan, masjid kita ni tak nampak lah orang yang datang. Dulu nampak orang datang. Tempat terbuka semua. Kalau tuan-tuan pergi ke ke Arab sana, musim haji ke musim umrah ke, ya Allah, masjid semua sampai ke jalan-jalan solatnya. Jadi kalau kita datang lambat, diketahuilah, nampak oleh orang. Maka untuk menjaga maruahnya, balik solat zuhur. Tapi kalau dia nak ikut juga boleh. Nanti setelah salam bersama dengan imam, lalu setelah itu dia berdiri untuk solat zuhur. Bukan setelah itu, aku sudah dapat 1 rakaat, aku tambah 3 rakaat ya. No. Ya. Salam, ikut salam, selepas itu solat zuhur. Maka bersegera jika untuk solat Jumaat. Nah, ini wajib bersegera untuk kita dapat bersolat Jumaat. Maka sesetengah ulama ada yang syadid, yang moden lah kata. Yang moden kata, kalau beberapa yang yang tua-tua kata, ya, kalau dia dapat solat 2 rakaat tu boleh lah, dia kata. Solat Jumaat sahaja. Tapi kalau sesetengah ulama moden dia kata, kalau dia tak dapat khutbah Jumaat, ya, maknanya solat zuhur. Kerana dalam mazhab Asy-Syafi'i, al-khutbah itu pengganti 2 rakaat. Ya. Pengganti 2 rakaat. Oleh itu, sesetengah khatib akan ingatkan kita, sila ambil tumpuan, jangan bersembang, jangan berborak-borak, gitu ya. Itu maknanya kalau kertas khutbah yang dikeluarkan oleh Jabatan Agama. Jangan bermain gadget, sila beri tumpuan. Maka dikatakan isma'u wa an situ la'allakum turhamun. Itu dia ketika solat Jumaat. Baik, ya. Dan yang ketujuh, ya, ini yang makruh, ya, dalam solat. Wasabi'uha taghmidu jafnihi in khafa dararan wa illa fala karahat. Ya. Taghmid itu maknanya dia memejamkan kelopak matanya. Mata dia kita tutup. Ya. In khafa dararan, kerana mungkin kita khawatir dengan bahaya sesuatu, ya. Cuma dikatakan wa illa, kalau tak ada bahaya apa-apa, ya, tak makruh. Ya, cuma yang kita fahami selama ini, yang kita belajar, jangan tutup mata agar kita fokus pada solat. Mana yang kita lihat? Yang kita lihat adalah tempat yang kita sujud. Ya. Ini sama ada sawaun al-a'ma wal basir. Orang buta ke? Asal orang buta dia boleh rasa mata dia tutup. Ya. Ataupun orang yang boleh lihat. Ya, li'annal jafna yasjudu ma'ahu, kerana kedua kelopak mata ni ya bersujud juga bersama dia. Ini kena dibuka terus. Ya. Ya. Tetapi ya, ketika kita solat, walaupun menutup mata itu makruh, ya. Waqad yusannu, dikatakan telah disunnahkan untuk kita menutup kedua kelopak mata kita ni. Kenapa? Ka'an shalla ila haitin, ya, muzawwakin au, ya, munqashin, ya. Ada yang membaca munaqqashin wa muzayyanin. Maknanya kalau di depan kita solat, di depannya ada gambar yang elok, gitu ya. Ini maknanya ketika itu sebaiknya disunnahkan tutup mata. Ustaz, itu tengok gambar kan? Yo. Sekarang kalau letak handphone di bawah, Ustaz,
Ada yang nampak. Ada yang call saya gitu ya. Kita tak tengok pun gambar apa-apa. Maknanya disunnahkan kita menutup mata ketika kita melihat gambar-gambar. Sekarang orang solat kan di belakangnya ada gambar macam-macam. Ya. Betul tak? Di depan kita. Kadang ada yang solat macam-macam, gambar macam-macam, ataupun di dinding digambar macam-macam, ya. Kalaulah gambar itu, dinding itu, ya, yushawishu al-fikra, mengganggu fokus kita atau fikiran ketika kita solat. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah sampai baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sampai mana tadi bacaan aku? Ya Allah. Mengganggu fokus kita ketika kita solat. Maka ketika itu apa? Maka disunnahkan untuk ditutup. Ya. Nah, ini berarti maknanya pada zaman ini orang solat dengan pakaian yang macam-macam. Dengan gambar Harley Davidson. Allahu Akbar. Nampak? Tak mungkin tak terbaca kan Harley Davidson. Ya. Ataupun Allahu Akbar, I love PD. Gitu ya. Atau Allahu Akbar, welcome to Gunung Kinabalu. Macam-macam gambar di depan kita, sehingga ketika kita solat ini mengganggu konsentrat kita. Yushawish al-fikr, mengganggu konsentrat kita. Maka ketika itu disunnahkan bagi kita untuk menutup kedua telopak mata kita. Tapi kalaupun tak pun okeylah, ya. Itu dia. Kembalikan semula, ya. Ya, Ustaz, ternyata yatabadar fi dhihni gitu ya. Yatabadar fi dhihni. Ya Allah, gitu ya. Kita mohon, ya sudah, ketika kita hilang fokus kita ketika itu, solat itu memang sesuatu yang elok, maka terus kembali. Ya, terus kembali pada fokus. Ustaz, saya batal solat saya, Ustaz, saya ulang lagi dari awal. Jangan kan begitu ya. Kita nak solat, Allahu Akbar, sebelah kita sudah berkali-kali Allah. Dah nak rukuk dia Allahu Akbar. Gitu juga. Nah ini. Ya. Maknanya jika terlintas ya, kita ini hidup, betul tak? Kita ni hidup dan solat pun kita dalam keadaan sedar. Mana bukti kita dalam keadaan sedar? Dalam sebuah hadis ya, diriwayatkan ketika kita solat ada orang lalu kena ditahan. Nanti maknanya kita bukan ya Allah tenggelam, ya, kita tak sedar what happened gitu ya. Gitu kan? Bukan begitu. Maknanya kalau ada orang lalu, mana kita sedar, tahu. Berarti samalah dengan kita ketika ada mungkin tak terbesit. Stop. Dalam hati kita ya. Tangan kita gerakkan untuk menghalau dia agar dia tidak lalu di tempat kita sujud. Nah, berarti itu ada isyarat. Makanya di sini menghindarkan diri daripada hal-hal yang mengganggu konsentrat kita. Ya. Maka kalaulah di tempat-tempat tertentu memang kita boleh fokus, rasa nyaman, kita masuk sahaja solat Allahu Akbar, Masya Allah gitu ya. Sejuk je kita tengok, cuma kita tengok Allahu Akbar, tengok gambar ya Allah gitu ya. Nah ini makruh. Oleh itu disunnahkan untuk agar kita menutup mata kita. Wasaminuha ilsaqu adudaihi bijanbaihi fi ruku'ihi wa sujudihi, ya. Menempelkan kedua tangannya di atas pahanya, ya, ketika rukuk dan sujud. Rukuk tu Allahu Akbar, kita rukuk kan mestinya dua ini terbuka begini ya. Tapi di sebelah tu orang rapat sangat.
ya sudah, semampunya ya. Tak mungkin begini ya, bergaduh nanti. Oh, gitu. Gitu ya. Nah, tapi dia lekatkan mana? Di paha dia. Nah. Atau sama ada ketika ketika sujud ataupun ketika dia rukuk. Ini makruh, ya. Dan yang kesembilan, ilsaqu batnihi bi fakhidhaihi fir ruku' was sujud. Kita lekatkan perut kita dengan fakhidhaihi, dua paha ni. Sujud kita, ya Allah, sampai ke bawah. Kita kata solat begini ya, Allahu Akbar ketika ruku'. Ini kita sampai ke bawah kepala kita. Ini makruh. Ya. Lalu yang ke-10, ya. Iqa'ul kalbi, ya. Iqa'al kalb, ya. Iqa' itu macam apa namanya? Jongkok. Jadi macam jongkoknya anjing. Wa huwa ilsaqu al yataihi bil ardi, ya. Menempelkan kedua belakang kita ni. Apa bahasa sini ya? Belakang kita ni. Apa bahasanya? Kalau bahasa tempat saya namanya adalah tempat kita nak buang berak ke apa ke, tu apa namanya tu? Ya, dubur kita. Ya. Ya. Punggung. Tu. Tu tak boleh ya macam tu. Ya. Ilsaqu al-yataihi bil ardi, ya. Wa nasbu saqaihi, ya. Wa wad'u yadayhi 'ala al-ardi, wa hadha ahadu naw'ai al-iqa'. Al-iqa' ini memang jadi macam tu duduknya, macam anjing tu. Ketika dia duduk tak boleh. Dan itu contoh yang pertama. Dan yang kedua, al-iqa' itu an yada'a atrafa asabi'i rijlaihi wa rukbataihi 'ala al-ardi wa al-yataihi 'ala aqibaihi. Ketika kita solat di bawah, ya, lalu kita letak begitu di bawah begini, lalu kita duduk di atas. Maknanya ini dalam keadaan normal. Ada tak yang solat macam tu, Ustaz? Ada. Ya, di sekitar kita ni ada yang begitu. Ya, kalau tuan-tuan solat di tempat yang lain, ada yang solatnya, ya Allah, tak boleh dia buat macam tu. Kita duduk seperti biasa, tak boleh. Itu kerana ada uzurnya. Lalu kita kata, oh ini makruh ni solat macam ni. Kita tak tanya dia. Lalu kita tegur dia, tuan, tak boleh solat macam ni. Dia dah solat, dah rajin, dah datang ke masjid, kita tegur pula. Esok-esok mungkin saya tak datang lah ni. Ya, maka tadi dalam keadaan normal. Kalau tidak, maka itu lainlah kesnya. Sebab mungkin ada sakit dan lain sebagainya. Dan ke-11, wahadi ashar, ya, nuqrabul ghurab ay darabul ardi atau darbul ardi bi jabhatihi inda sujudi ma'at tuma'ninah wa illa lam yakfi. Ya. Maknanya dia macam ghurab, burung apa yang hitam gagak. Ya, ini apa namanya? Burung gagak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, macam mematuk. Allahu akbar, macam ghurab mematuk makanan tu. Ya, kalau ghurab ni tak boleh, makruh. Kena ada tumak-nina. Allahu akbar. Ya, baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Baru kita angkat. Ya. Kena ada tumak-nina. Kalau tak ada tumak-nina, tak cukup, makruh. Ya, dan yang ke-12, iftirashu as-sabu'i. Ya. Ini adalah macam apa ya? Tiarap, apa nama tiarap? Kalau apa nama kita tidur di atas sebenarnya.
di atas apa namanya tanah tu. Ini maknanya adalah iftirasu as-sab'i fi sujudihi bi an yad'a dhira'ihi 'alal ardi kama yaf'alu as-sab'u. Jadi kita solat macam kalau tengok binatang tu, dia letak begini. Allahu akbar. Ada tak yang begitu? Allahu a'lam. Mudah-mudahan tak ada. Di sini tak ada. Ya. Di sini soleh semua insya-Allah, ya. Wa thalith ashar, ya, al-mubalaghah fi khafdir ra'si fi ruku'i, ya. Ya. Berlebihan dalam merendahkan kepala. Nah, biasa kita seimbang. Ya, punggung kita dengan kepala kita. Allahu akbar. Ini tak rukuk tu sampai ke bawah sangat. Ini juga makruh. Allah, banyak Ustaz kita jumpai, pernah nampak, ya. Maka dilatih. Lagi-lagi apa? Ini keadaan normal. Ustaz, nanti badan saya sakit semua Ustaz kalau macam tu. Itu. Dan yang ke-14, ya, italatut tasyahhud al-awwal fi ghairi al-ma'mum bihaitsu zadahu walau bis-shalah 'alal ali awid du'a. Ya. Berarti maknanya, ya, memanjangkan tasyahud awal. Sudah ada bahaslah sebelum ini. Ya. Tasyahud awal. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma salli ala, sama ada Allahumma salli ala Muhammad ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak perlu ditambah wa ala ali sayyidina Muhammad ataupun ditambah doa. Dikatakan oleh Syekh Nawawi ini adalah makruh, kita tambahkan. Sah tak solatnya? Sah. Kalau baca juga Ustaz, sebab kita kadang-kadang terlanjak Ustaz, semangat kita solat, ingat ini tasyahud awal lah, sudah baca sudah hujung dah. Fil alamina innaka hamidum majid. Ini tasyahud awal, kita berdiri. Atau imamnya baca terlalu lama. Sehingga kita tak sedar kalau kita baca sampai habis. Sah tak solatnya? Sah. Amma idza lam yazidhu fala karaha. Kalau tak ditambah sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, tambah ali keluarganya. Itu maknanya tidak makruh. Tapi kalau kita tambah, dikatakan ini sebagai sesuatu yang makruh. Tapi sah tak? Ini khawatir ni. Takutnya kita sudah semangat dah solat, ustaz kata makruh, lepas ni dah terfikir kita ni, sah tak solat saya? Sah. Solat kita sah. Ya. Wa khamisa asharaha al-ittiba'u walau li ghairi ar-rajuli wa huwa an yaj'ala wasata ridaihi tahta mankibaihi al-ayman wa tarafaihi 'ala al-aysar. Kita bawa macam ni, kita masukkan ke sini, satunya di hujung sini. Kita kapit macam ni. Kadang-kadang kita sesetengah kita jadikan jadi macam sejadah. Okey je sebenarnya. Cuma kadang-kadang kita ni macam-macam, aneh-aneh, ya, kita letakkan. Ya. Wasadisa asyaraha tashbiku al-asabi wa huwa idkhalu ba'diha fi ba'din, memasukkan. Lalu tu dia. Solat, ya, kita kertak, kita bunyikan. Amma kharijas salah fa in kana fil masjid muntaziran lis-salah walau ghaira mustaqbilil qiblah fahuwa makruh aidan wa illa fala. Maknanya kalau kita tunggu waktu solat pun, kita hati-hati memasukkan kedua tangan, katanya makruh. Jadi tenang sahaja, makruh ni ya tak ada apa-apa pun, gitu ya. Tak ada apa-apa pun. Ini sebagai tambahan maklumat sahaja. Ustaz, saya biasa macam tu Ustaz. Ya, sudah biasa. Ya. Wa illa fala, ya. Kenapa? Ya, kerana at-tashbih ini, ya, yurithu an-nu'as. Dia akan menyebabkan kita mengantuk. Sedangkan solat dalam keadaan mengantuk makruh. Itu dia.
Maka sebab yang menyebabkan mengantuk juga menjadi makruh. Jadi ya, berarti sesuatu yang menyebabkan solat itu makruh, yaitu mengantuk, ya, maka wasilah yang menyebabkan dia mengantuk menjadi makruh. Ya. Dan ke-17, masih ada lagi ke masa? Masih ya? 10? Ya. Okey ya. Wasabi ashar, ya. Tafarqu'u al-asabi, ya. Wa tafarqu'u huwa masdaru tafarqa'a, ini ya. Apa maksudnya? Ya. Nih, tangan kita gini kan. Allahu akbar. Ada. Bunyi tak? Ada yang gitu ya? Ya Allah, banyak sangat solat kita ni kita buang-buang, makruh juga. Ya. Ya, yang ke-18 al-isbal wa huwa irkha'u al-izar 'ala al-ardi. Nah, isbal maknanya sampai menjuntai ke lantai. Kenapa? Makruh, dikhawatiri. Dia dikhawatiri sama ada kita jalan nanti tampak najis ke ataupun melambangkan kesombongan kita. Maka diangkat, kalaupun kita gunakan apa? Gunakan sarung, kita angkat sedikit. Maknanya sampai ke bawah. Tapi kalau tak ada sombong apa-apa pun, kalau dia tetap suci, sah solat kita. Ya. Dan yang ke-18, ke-19, baskun amaman wa yaminan la yasaran. Ya, kita meludah. Allahu akbar. Tadi makan apa tadi makannya? Ya, kita makan nasi lemak tadi. Ya, mungkin masih ada cili ke, kita gigi kita ada, lalu kita wah. Gitu ya. Ada tak kita makan cili ataupun mungkin kita makan apa namanya? Nasi lemak ke apa ke masih tersangkut apa ikan bilis itu. Ya, masih terasa masin dia ikan bilisnya. Wah, ini menyangkut ya. Lalu kita nak buang. Sebab kalau kita makan, kita dianggap memakan ketika waktu solat, maka segera kita buang. Tapi tak keluar Ustaz, sangkut dia. Allahu akbar walillahil hamd. Oleh itu biasanya sesetengah ulama kalau selepas makan sebaiknya kumu ataupun berwudu. Pastikan bahawa gigi kita dalam keadaan bersih. Ya. Sama ada ke depan ataupun ke sebelah kanan. Tuh. Tidak ke sebelah kiri. Harusnya sebelah kiri. Ini berdasarkan hadis li khabari asy-syaikhain, yakni Imam Al-Bukhari dan Muslim, ya. Idza kana ahadukum fis salati fa innahu yunaji rabbah azza wajal. Sesungguhnya ketika seseorang itu salat, dia memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Fala yabzuqanna baina yadayhi, jangan meludah ke depan. Ya. Wala an yamini, jangan juga ke sebelah kanan, walakin an yasari, tetapi ke sebelah kiri. Ustaz, itu kalau solat sendiri. Gitu ya? Senang kita sebelah kanan atau ke sebelah kiri, senang. Kalau solat sendiri. Ketika kita solat berjamaah, kita ke sebelah kiri, ternyata jatuh tempat sujud orang. Allahu akbar walillahil hamd. Ya. Maka dikatakan oleh beliau, ya, kalau dalam keadaan begini, ya, bal yabsuqu fi tarafi thawbihi min janibihi al-aisar. Jadi tengok pakaian kita sebelah kiri, ya, sudah hadap sebelah kiri lah tu. Tengok arahnya ke sini. Jangan lalu sebelah kiri kata Ustaz Akbar, jatuh pula tempat sujud orang. Allah, orang sebelah ni. Oi, apa benda orang sebelah ni? Dia. Nah, ini maknanya hal-hal yang menyebabkan itu kena kita tahan. Dan yang ke-20, ya, kafu thawbin aw sya'rin lirrajuli aw man'uhu minas sujudi ma'ahu. Ya, kita ikat begitu ataupun pakaian kita lipat begini.
Ya Allah Ustaz, ketika di office Ustaz, pakaian selalunya lepas solat tu begini Ustaz. Nah, dibuka. Makruh je. Jadi jangan risau, solat yang sebelum ini sah. Ketika di office dulu sah, gitu ya. Jangan risau. Hanya sahaja, nah sekarang ini kita tahu bahawa dia adalah makruh. Ini yang ke-20. Ya. Kita habiskan sehingga yang ke-22. Karena tadi disebutkan yang ke-22. Ya. Wa hadi isyriha wad'u yadihi ala famihi bila hajatin, ya. Dia meletakkan tangan di mulutnya tanpa ada keperluan apa-apa pun. Diletak di mulut dia. Ya. Fa in kana laha kama idza tasa'aba, ya, menguap misalnya, fala karahata bal yustahabbu lahu dzalik. Ya. Kalaulah kita meletakkan tangan kita di mulut kita tanpa hajat apa-apa pun makruh. Tapi kalaulah kita mengantuk misalnya, lalu kita menguap, lalu kita letakkan tangan kita, ya, wa yusannu an yakuna al-mawdu' al-yad al-yusra wa aula dhahruha. Sebaiknya tangan kiri dan ni zahar ni kita tutup ketika solat. Itu kerana ada hajatnya. Para ulama dulu dia kata, hati-hati sebab gangguan syaitan. Jadi kalau awak terbuka mulut tu, syaitan duduk kat situ nanti ganggu awak. Tu dia. Kami dulu kecil-kecil dikata macam tu, ya. Dan yang ke-22, thani isyriha, ya, tasallusul lirajulin wa huwa taghtiyatu al-fam, ya. Adalah bercadar, menutup muka dia. Sebelum ini kita ada COVID, ya. Ada COVID, kita mengguna masker. Itu maknanya kita tutup itu pada masa kita sehat dan lain sebagainya adalah makruh. Maknanya kalau ada uzur, maknanya boleh menggunakan masker. Oleh itu sebelum ini semua orang datang ke surau, datang ke masjid, semua gunakan masker. Martabahnya hanya makruh sahaja, tidak membatalkan solat, ya. Taib. Itulah, ya, makruhat as-salah yang dijelaskan oleh para ulama. Setidaknya kita mengambil iktibar, mudah-mudahan ada manfaatnya. Pada pertemuan yang akan datang kita akan membacakan atau belajar lagi tentang, ya, mufsidat as-salah, ya, perkara-perkara yang merusakkan solat. Taib. Ini sahaja yang boleh saya sampaikan pada hari ini, ya. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah, astaghfirullahal azim min qaulin bila amalin. Kita baca doa tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Terima kasih. Jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.